match the pictures with alphabets. A. Aeroplane. B. Bat. C. Coat. D. Dolphin. E. Egg. F. Frog. G. Gun. H. Home. I. iPad. J. Jug. K. Queen. L. Lip. M. Mango. N. Nib. O. Onion. P. Peacock. Q. Queen. R. Rat. S. Sun. T. Turtle. U. Uniform. V. Violin. W. Watermelon. X. Xmas tree. Y. Yoga. Z. Zero.